Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Sembang Didik di Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syamil. Untuk hari ini kita akan bawakan topik yang cukup istimewa berkaitan dengan harapan dan wawasan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia yang ke-19. Siapakah beliau? Dan untuk itu sebenarnya, Ifan ingin ceritakan sedikit kepada anda semua. Sebenarnya KPM, Kementerian Pendidikan Malaysia mengumumkan pelantikan Datuk Haji Pakarudin bin Haji Ghazali sebagai Ketua Pengarah Pendidikan yang ke-19 pada 23 September lalu. Dan inilah orangnya di sebelah Ifan. Assalamualaikum Datuk, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Datuk? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah nampaknya Datuk Terima memang kasi. seorang yang sangat segak bergaya dan pada hari ini kita akan membincangkan topik berkenaan dengan harapan dan wawasan Datuk sendiri. Jadi Insya tanpa menekan masa, apa kata kita mulakan dengan soalan yang pertama Datuk. Jadi uh, untuk segmen ini, kita akan bincangkan soalan yang pertama berkaitan dengan pelantikan Datuk sendiri uh, sebagai ketua pengarah yang baru adalah bertepatan dengan pengalaman luas Datuk dengan KPM Alhamdulillah dan ramai yang berperanakan Datuk adalah orang yang paling layak di sini untuk menjawab jawatan yang sekarang ini. Jadi mungkin Datuk boleh berikan sedikit komen silakan Terima kasih Irfan dan Jurnal TV. Pertamanya setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah SWT kerana dengan lipah izin jualah saya dapat diberi amanah sebagai Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Ini satu amanah yang cukup besar bukan satu kedudukan yang untuk dibanggakan tapi untuk membawa Kementerian Pendidikan Malaysia uh -huh. bersama dengan rakan-rakan untuk melahirkan anak bangsa kita yang hebat Generasi Betul. pewaris negara nanti. Alhamdulillah, jadi sebenarnya berada dalam Kementerian Pendidikan Malaysia sebagai pendidik sudah 33 tahun. Uh -huh. Jadi 33 tahun itu satu tempoh yang panjang Betul, dan saya banyak segeri. perjalanan, pengalaman yang telah saya lalui. Uh -huh. Jadi Alhamdulillah, mungkin ramai yang mengatakan seperti yang Irfan kata tadi, yang paling layak. Yang paling sebenarnya layak. ramai yang layak. Asalkan mereka dapat bekerja sebaik mungkin untuk pendidikan anak bangsa, semuanya layak. Uh -huh. Tapi mungkin rezeki diaturkan, saya yang diamanahkan. Uh -huh. Jadi pada saya, satu pengalaman yang telah saya lalui sepanjang tempoh berimak 33 tahun itu, mungkin itulah yang dinilai oleh rakan-rakan, mereka yang pernah saya pimpin, ataupun masyarakat yang melihat kerjasama saya dalam pelbagai sudut, ...daripada apa yang telah saya diamanahkan sebelum hmm. ini. Saya pernah menjadi guru di sekolah, bermula dengan seorang guru, bermula dengan seorang guru. Baik. Jadi semasa guru, kita lah juga warden asrama, jaga anak-anak di asrama, kita lah juga jurulatih pasukan hmm. rugby sekolah, jadi melatih anak-anak bermain -anak di padang. Hmm. Kita lah juga guru badan beruniform pengakap, bawa anak-anak ke perkhemahan. Saya itu boleh katakan Datuk mana sendiri mana? sebagai seorang bapa kepada murid-murid di sekolah yeah, ketika itu betul, dan bermula betul. dari situ uh, Datuk sendiri melangkah lebih jauh dalam bidang pendidikan di negara kita. Yeah, nanti, eh? Betul. Dan mungkin Datuk boleh ceritakan sedikit dari segi pengalaman Datuk, latar belakang Datuk sepanjang 33 tahun berkhidmat dalam sektor pendidikan. Yeah. Jadi itulah, bila kita bercakap tentang pendidik hmm. yang penting, perkara yang paling asas dalam jiwa kita ialah mesti ada satu jiwa untuk mendidik, mengajar, menyampaikan ilmu. Jadi tidak kira di mana kita berada. Jadi dari sekolah tadi, saya bergerak ke Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan. Negeri Sembilan betul. Aa, di sana, saya diamanahkan untuk menguruskan peperiksaan. 20 tahun menguruskan peperiksaan. Jadi di situlah kita didik anak bangsa kita supaya menghadapi peperiksaan dengan cara yang terbaik supaya mereka dapat lahirkan apa sebenarnya yang telah mereka pelajari. Daripada situ, saya pergi jadi pengetua sekolah pengetua sekolah, lagi sekali saya berhadapan dengan... ...anak-anak uh, di sekolah, yes, mendidik insan. mereka dengan pelbagai uh -huh. cara... ...balik semula ke jabatan, okay. menjadi uh, ketua sektor, timbalan pengarah... ...dan akhirnya pengarah pendidikan Negeri Sembilan. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Uh -huh. sebelum saya bergerak, pergi ke lembaga periksaan... ...pada tahun 2020. Baik. Sebenarnya Irfan, yes, perjalanan kita ni nampak seperti mudah betul tapi sebenarnya setiap langkah itu ada cabaran ada yang besar cabaran. ada liku-liku ada, ada liku-likunya bila masuk ke lembaga periksaan tahun 2020 cabaran cukup besar saya kena menguruskan periksaan dalam masa pandemik Covid-19 jadi nanti kita cerita nanti, nanti tak apa sejarahnya kita simbahkan nanti yang pentingnya daripada situ banyak pengalaman diperolehi lagi sekali uh -huh. diberi peluang untuk menggalas jawatan timbal ketua pengarah pendidikan Malaysia sektor dasar kurikulum dan hari ini alhamdulillah saya di sini jadi mungkin di situlah rakan-rakan yang pernah bersama dengan saya yang bekerja masyarakat yang mengenali saya mungkin mengatakan saya layak berada di situ uh -huh. atas pengalaman tapi setiap orang tu ada pengalaman yang berbeza Betul, saya, cuma saya. yang penting pengalaman itu diguna pakai uh -huh. dalam kepimpinan di mana kita diamanahkan yeah. itu yang lebih bermakna Baik. yang lebih mahal nilainya. Hmm baik Datuk. Sebab bila orang kata pengalaman itu mendewasakan satu dan lagi bagi saya pengalaman itulah yang akan melonjakkan kita kepada tahap yang lebih tinggi insya-Allah. Dan kita ingin teruskan dengan soalan yang kedua bagi set pertama ini. Mungkin Datuk ada pendekatan ataupun perancangan pada peringkat awal ini untuk dilaksanakan kemungkinan ada nilai tambah yang ingin uh, Datuk kongsikan kepada peringkat negara kita. Okey. Insya-Allah. Jadi tadi kita bercakap tentang pengalaman. Hmm. Dan diberi satu tanggungjawab amanah yang besar. Jadi langkah awal mungkin saya perlu lihat di mana status masa, di mana beradanya uh -huh. pendidikan negara. Jadi perlu saya lihat di negeri-negeri, di daerah, di sekolah-sekolah. Apa yang sedang berlaku? Apa yang dibuat oleh cikgu-cikgu kita di sekolah? Apa yang mereka seronok? Uh -huh. Apa yang mereka sudah buat uh, yang terbaik di peringkat mereka? Kita perlu lihat. ...jadi pengetua, guru besar, pemimpin... ...mungkin ada di antara mereka itu sudah jauh ke hadapan. Sangat hebat. Yang mungkin selama ini kita... ...mungkin tidak nampak uh -huh. di mata kasar kita... ...tapi kita hanya mendengar cerita-cerita... Uh -huh. ...yang mungkin ada benar atau tidaknya. Jadi, insyaAllah di peringkat awal ini... ...saya telah mengajak rakan-rakan di Kementerian Pendidikan Malaysia... ...untuk sama-sama kita turun ke bawah... ...untuk melihat kerja buat rakan-rakan kita... ...untuk kita raikan bersama. Sebab pastinya yang berada di lapangan ini inilah mereka yang betul-betul memberi pendidikan yang terus sampai pada anak-anak kita. Ya ada jiwa Datuk. Ya ada jiwanya. Jadi kita berada di kementerian di jabatan seharusnya menyelami jiwa cikgu-cikgu kita, pendidik ini. Kalau kita tidak ada di hadapan mereka, mana nak dirasakan ada jalinan, kemesraan, kejelekitan, saling mempercayai. jadi itu yang penting. Nanti mungkin kita boleh bercakap tentang cerita saling mempercayai dalam pendidikan ini ceritanya sangat besar, uh -huh. sangat istimewa. Sebab pendidikan ini bukannya kita nak corekkan di atas sekeping kertas, tapi cerita pendidikan ini ialah perkara yang kita nak tulis di hati anak-anak murid kita. Uh -huh. Apa yang mereka dapat dalam masa persekolahan dan di hati mereka itulah yang akan membuatkan mereka kuat akan terus mensejahterakan kehidupan hmm. ini. InsyaAllah. InsyaAllah, Datuk. Dan tadi Datuk ada bercakap... berkenaan dengan selami jiwa warga yeah. pendidik. Dan mungkin dari segi aspek kepimpinan... Yeah. ...bagaimana Datuk menerapkan perkara itu... ...dalam jiwa pendidik-pendidik di negara kita, Datuk? Hari ini kalau kita bercakap tentang pendidikan... ...tentulah kita kena bersemuka. Betul? Kita dah rasa pendidikan yang tidak bersemuka uh -huh. dalam tempoh pandemik COVID-19. Saya pernah, uh, saya sendiri uh, pun pernah merasa pernah betul. Pernah uh, merasa. Uh, PDPR, baik uh, yang di universiti ataupun di sekolah. Uh -huh. Dia boleh berlaku, ilmu boleh sampai, tapi mungkin sentuhan itu tidak sampai. Tak sampai. Uh, uh -huh. Kejiwa anak-anak itu. Sebab tu bila kita bercakap tentang pendidikan, sentuhan itu sangat penting. Bila kita berada di padang, kita berada di pentas, kita berada dalam bilik darjah, kita berada dalam aktiviti luar, semua itu adalah sentuhan seorang pendidik kepada anak yang mereka didik. Sentuhan itulah yang sangat tinggi nilai dia. Jadi, bila kita turun, kita lihat bersama-sama, jadi kita akan memerhatikan cara kepimpinan uh -huh. yang dibawa oleh setiap peringkat tadi. Bila kita cakap tentang kepimpinan, kita jangan ingat ia berada di Kementerian Pendidikan. Ia berada, ia berada, berada di JPN. Uh -huh. Tidak. Tidak. Dia sebenarnya berada di segenap peringkat Sampailah ke dalam kelas ah. Mungkin seorang ketua dajah juga adalah pemimpin Betul? Kepada rakan-rakan yang ada dalam kelas Jadi kita nak lihat bagaimana seorang pengetua guru besar Boleh menjadi pemimpin yang hebat kepada guru-gurunya Guru-guru uh -huh. kepada muridnya dan murid-murid di kalangan Kawan mereka Jadi kepimpinan yang sangat kita tuntut hari ini ialah Kepimpinan yang saling mempercayai Saling mempercayai, okey dan hmm. saling memberi inspirasi. Hmm. Itu yang penting. Sebab pendidikan ni dia tidak boleh guna pendekatan yang command and control. Semuanya nak diarah nak dikawal, betul? Manusia sifat dia memang begitu. Dia tak suka di dikawal, kawal hmm. dan diberi arahan yang terlalu rigid. Macam mana nak berubah hatinya? Hmm. Tetapi manusia akan berubah hatinya, luntur hatinya, hatinya hmm. dengan diberi satu kepercayaan hmm. dan kita saling mempercayai kita saling um, bekerjasama. Dan bagaimana pula lagi aspek inspirasi yang Datuk katakan tadi? Bagaimana inspirasi itu mampu menolong anak-anak kita untuk berjaya dalam bidang pendidikan? Dia untuk anak-anak berjaya, uh -huh. kita kena lihat bahawa kupaya mereka, potensi yang ada pada anak itu, apabila dia keluarkan dalam apa jua bentuk, kita mesti hargai. Raihkan. Raihkan. Uh -huh. Kita kena acknowledge apa yang mereka buat. Meraihkan potensi mereka itulah sebenarnya kita sudah memberi satu inspirasi. Hmm. Tak kira mereka datang ke sekolah, kita raihkan dengan cara mereka bersukan, mereka bakat menyanyi, Betul. bakat melukis, apa juga bakat potensi yang mereka tunjukkan kita kena raihkan. Sebenarnya pendidikan ini bukan berkaitan dengan intelek saja, hmm, bukan akademik saja, bukan akademik saja. Kita selalu fikir kejayaan seorang anak itu apabila akademiknya hebat bila semua dapat A itu bila semua cemelang. dapat A itu ha. yang cemulah okay. ha. tapi apa nak jadi dengan yang majoriti uh -huh. yang ramai ini. sedangkan potensi mereka sangat besar jadi apabila kita raikan potensi mereka di situlah akan datang inspirasi sebab saya rasa wow cikgu saya tahu bahawa saya hebat dalam melukis Wow, betul. cikgu saya tahu saya hebat dalam sukan jadi di situ akan jadi satu sumber inspirasi, inspirasi setiap kali dia buat kejayaan, dia akan diraihkan dan daripada inspirasi itulah dia akan bergerak kepada potensi yang lain sedikit demi sedikit akhirnya dia akan jadi ABC uh -huh. jadi nanti kita ceritakan ABC. ABC baik satu perkara yang menarik Ifan uh, kurang faham lagi ABC itu apa tapi insya Allah kita akan diskusi sebentar lagi tapi uh, Ifan suka bila datuk katakan kita patut beri ruang dan peluang kepada anak-anak kita untuk mereka tunjukkan potensi mereka yeah. mungkin ada yang pandai melukis pandai bersukan dan ada antara mereka mungkin kurang dari segi akademik tapi banyak potensi yang lain yeah. jadi kita perlu gilap dan raihkan mereka bersama-sama insya Allah yeah, jadi jom kita berhenti berehat seketika kembali sepanjang dalam Sembang Didik, Didik TV, KPM. inilah dia sembang didik di didik TV KPM Informasi bersama dengan Datuk Haji Pakridin bin Haji Kazali iaitu Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Dan uh, tadi kita merujuk kepada kenyataan Datuk di mana ketika Covid-19 negara kita bangkit untuk kembali berdiri megah, begitu juga dengan dunia pendidikan yang berdepan laluan sukar untuk sampai ke tahap ini dan apa pandangan Datuk sebenarnya mengenai ini kerana dengan kerjasama semua pihak Datuk kita masih lagi dapat meneruskan usaha murni dalam pendidikan negara kita. Macam mana Datuk silakan. Okey. Kita imbas kembali uh -huh. dua tahun, dua tahun ini. Uh -huh. lepas semasa pandemik Covid-19. Itu tempoh yang mencabar bagi semua umat manusia di atas muka bumi ini, khususnya kita di negara Malaysia dan dalam bidang pendidikan. Jadi fokus kita kepada pendidikan, masa itulah perkara baru mula dipelajari oleh semua warga pendidik. Bukan warga pendidik di sekolah saja, bahkan kami di peringkat kementerian yang memimpin mereka pun menghadapi cabaran dengan situasi yang tidak menentu betul. dan terpaksa belajar perkara baru. Jadi di sinilah sebenarnya menuntut kita untuk melaksanakan prinsip bekerja yang betul. Uh -huh. Dalam masa yang kita tidak pasti apa yang akan berlaku, perkara yang paling utama ialah kita mesti ada sifat keterbukaan. Keterbukaan boleh menerima apa jua pandangan uh -huh. sebab pandangan yang diberi itu mungkin nampak kecil tapi impak dia besar dalam situasi yang tidak boleh dijangka. Yang kedua ialah kebersamaan. Bila kita dah terima satu-satu perkara itu, kita buat sama-sama walaupun senang ataupun susah. susah. Tetap kita bersama. Dan akhirnya, jangan lupa kita bersyukur. Syukur atas setiap apa yang telah dapat kita laksanakan dengan baik. Sekecil-kecil kejayaan, sampailah kepada sebesar-besar kejayaan. Jadi, pandemik COVID-19 menjadi satu titik sejarah yang penting dalam uh, kehidupan kita. Uh -huh. Di mana, kalau di Kementerian Pendidikan Malaysia, selain daripada PDPR yang kita mengajar secara dalam talian dengan pelbagai cabaran, kita juga mengendalikan periksaan awam, iaitu uh, SPM SP. 2020. Betul uh, jadi, inilah saat di mana pada ketika... Masyarakat tidak boleh keluar daripada rumah uh -huh. tapi kumpulan pelajar ini sangat istimewa. Mereka dibenarkan keluar merentah sempadan, merentah daerah dan negeri untuk pergi ke sekolah menduduki periksaan. Dalam keadaan pandemik COVID-19, so. akhirnya mereka berjaya melaksanakan periksaan itu dengan hanya 3,000 kes sahaja yang berlaku bukan di dalam Dewan Periksaan tapi di luar. Di luar Jadi apa yang kita dapat belajar daripada pelaksanaan SPM 2020 ini cukup istimewa. Inilah cabaran yang betul-betul mengajar kita erti pengorbanan uh -huh. dalam pendidikan. Kita tidak mengira apa status kita kita bekerja sebagai satu pasukan yang kuat dan semuanya akan berlaku. Jadi sebenarnya bila bercakap tentang cabaran dan kejayaan. Kita gah boleh meneruskan itu, tidak ada rahsia lain iaitu rahsia kebersamaan semua pihak. Betul. Pada ketika itu kita bekerja dengan KKM, MKN, uh -huh. dengan pihak PDRM, ibu bapa masyarakat, PABG, pemimpin sekolah, pengetua guru besar, guru-guru, sekolah rendah, sekolah menengah, semuanya terlibat. Jadi terlalu ramai kalau saya nak senaraikan dan of course media. media. Pihak media uh -huh. masa itu sangat main peranan. Sangat membantu kami di Kementerian Pendidikan. Kita tak dapat nak turun ke bawah kecuali menggunakan media yeah. dan datuk sebenarnya bercakap berkenaan elektronik. dengan keberasamaan. Suka yeah. untuk saya ceritakan dan kongsikan kepada penonton. Didik TV juga merupakan yeah. satu inisiatif oleh Kementerian Pendidikan Malaysia yeah. untuk kita memberikan pendidikan secara maya ataupun interaktif dengan murid-murid kita. Yeah. Yeah, betul, uh -huh. betul. Sangat tepat sekali. Jadi sebenarnya ramai yang sudah mengakui kejayaan mereka dengan mengikuti rancangan di Didik TV dan mereka dapat menghadapi periksaan oh. dengan penuh yakin. Begitulah. Masa itulah juga cabaran perubahan format baharu dengan arahan-arahan arahan yang tertentu dengan ada amali sains, Betul. ada ujian mendengar betul-betul. Jadi semua itu berlaku dalam tempoh pandemik COVID-19. Satu cabaran yang besar tapi atas semangat kebersamaan itu akhirnya kita bawa aspirasi KPM uh -huh. jauh ke hadapan betul jadi sebenarnya kita tak nak hilang momentum tu momentum itulah yang kita akan terus teruskan. bawa uh -huh. kita akan teruskan uh, walaupun kita kata kita dah keluar daripada tempoh pandemik uh -huh. Covid-19 tidak ada lagi sesuatu yang luar biasa sebenarnya inilah masa kekuatan kepimpinan kita semasa pandemik Laik. untuk kita jadikan hasil yang luar biasa pula pasca pandemik insyaallah. Saya yang luar biasa dan suka yeah. untuk saya uh, kongsikan sedikit pengalaman saya ini sebagai pengacara di Lake TV ni. Yeah. Uh, saya boleh lihat di mana ramai guru-guru dan juga murid-murid di luar sana sangat bersemangat apabila mereka sendiri yeah. dapat peluang untuk sama-sama mempelajari perkara baru di sini Datuk. Yeah. Dan uh, dari situ juga kita boleh lihat di mana murid-murid uh, kita ini... bukan sahaja mereka suka untuk belajar tetapi yeah. juga mereka inginkan perkara baru Datuk. Dan yeah. bila Datuk cakapkan perkenaan dengan ke persamaan keterbukaan, di situlah momentum kita perlu cari. Ya. Mm -hmm. Betul. Saya nak tanya Irfan ya, satu soalan. Ah silakan Datuk. <laughs> soalan apa tu? Perasan tak dalam masa dua tahun kebelakangan ini kita yeah. memasukkan UPSR, betul? Dan kita PT3. masukkan PT3. Mm -hmm. Jadi apa yang kita buat? Kita buat pemerkasaan PBS. Betul. Okey, jadi bagus sebab <laughs> jawapannya tepat. Sebab dan yang, dan yang kita tahu juga sekarang ni ada ha. ujian akhir sisi ekonomi lah tu. Ya. Yeah. Yeah. Alhamdulillah. Dan kita dah Itu sebenarnya. dah markah bonus tu. <laughs> markah bonus. Itu markah yang kedua. Okay. Jadi But, sebenarnya apa yeah. yang saya nak kaitkan ialah bila Irfan katakan anak-anak ini seronok belajar. Mm -hmm. Jadi sebenarnya dulu ada satu tekanan kepada anak-anak pelajar kita bila mereka pergi ke sekolah apa yang diharapkan ialah kecemerlangan akademik untuk dapat A. Bagi yang tak dapat keputusan yang baik mereka rasa kecewa. rendah diri, kecewa. Jadi bila kita tiadakan UPSR dan PT3, kita pun sudah menceritakan kepada semua ahli masyarakat, janganlah anggap tiadanya UPSR itu tidak ada arah untuk tidak ada sebab untuk kita pergi ke sekolah. Uh -huh. Sebenarnya inilah yang kita nak buat dalam sistem pendidikan yang seronok tadi, yang teruja, anak-anak boleh buat pelbagai perkara yang mereka nak dalam tempoh pembelajaran. Jadi bila tidak ada periksaan mereka pergi ke sekolah dalam suasana yang lebih seronok, Betul lebih ya. yakin, mereka boleh buat pelbagai aktiviti yang disediakan oleh pihak sekolah, belajar dengan cara yang lebih inovatif, lebih kreatif dan di sinilah ilmu yang sebenar-benarnya akan masuk dalam jiwa anak kita hmm. tanpa ada satu tekanan baik. keterbukaan mereka itu akan menjadikan mereka lebih baik hmm. jadi inilah yang kita nak bina kita nak bina karakter mereka Betul? kita nak bina uh, intelek mereka yang lebih tinggi nilai kemanusiaan kita tinggi. bina tinggi. anak bangsa kita jadi diri yang baik jati diri baik terima kasih datuk dan tadi datuk ada kongsikan bagaimana datuk sini ada banyak pengalaman mungkin 33 tahun pengalamannya okay. dan dari segi pengalaman yang datuk sukar untuk lupakan sepanjang berkhidmat dalam 33 tahun dalam bidang pendidikan ini boleh nah, datuk <coughs> kongsikan sedikit okey saya pernah uh, dipilih untuk uh, berada dalam friendship program okay. uh, untuk pergi ke Jepun di bawah uh, anjuran Jaika di bawah dasar pandang ke timur uh -huh. jadi pada ketika itu saya melihat apa yang berlaku di negara Jepun dalam tempoh sebulan itu saya sangat kagum sebab tengok masyarakatnya masyarakat yang sangat bertanggungjawab mereka yang baik mereka menghormati di tetamu mereka menjaga kebersihan mereka ada sifat-sifat yang sangat kita kagumi uh -huh. dan inginkan berlaku dalam negara kita kemudian apabila <coughs> berlaku pandemik COVID-19 pada asalnya saya ingat itulah Perkara yang saya akan ingat sampai bila-bila sebagai satu uh, perkara yang akan saya kenang. Tapi bila berlaku pandemik COVID-19, cabarannya cukup kuat Betul. menguruskan SPM 2020 Betul. adalah satu sejarah dalam perkhidmatan saya yang saya tak dapat lupakan. Jadi apapun yang telah saya kenang yang dulu saya tak akan lupakan juga. Betul. Cuma ha. ada yang mana lebih tinggi hierarkinya. Okay. Jadi akhirnya insyaAllah saya, saya akan gabungkan kedua-duanya. Kejayaan dalam menguruskan SPM 2020 dan kehebatan masyarakat Jepun sebagai satu contoh. Uh, untuk kita bawa dalam pendidikan negara kita Baik. Uh, bagaimana melahirkan anak ABC. Uh -huh. Jadi, lepas ini kita ceritakan. Masih ABC. lagi dengan ABC, Datuk. Yeah. Dan kita boleh lihat tadi Datuk ada ceritakan bagaimana Datuk terdapat inspirasi daripada masyarakat Jepun dan bagaimana sendiri Datuk menguruskan peperiksaan SPM pada tahun 2020 dan bagaimana kita ingin uh, melahirkan insan yang berkualiti melalui kedudukan pendekatan tersebut. Jadi, kita akan berhenti berehat seketika kembali selepas ini dalam Sema Didik, Didik TV, KPM. kembali dalam sembang didik di Didik TV KPM Malaysia bersama dengan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia di sini yang ke-19 Datuk Haji Pakaruddin bin Haji Ghazali. Dan untuk kali ini nak tanya juga mungkin Datuk boleh kongsikan sedikit dari segi visi dan misi harapan Datuk yang Datuk bawa dalam meningkatkan kualiti pendidikan negara pada uh, tahap yang lebih tinggi. Silakan Datuk. Kementerian Pendidikan Malaysia dah ada visi sekian lama. Saya pasti visi itu sudah pun difikirkan cukup dalam oleh mereka yang dipertanggungjawabkan. Mm -hmm. Jadi visi Kementerian Pendidikan Malaysia, pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera, sangat cantik, sangat cantik. Jadi apa yang saya ingin bawa bersama dengan rakan-rakan... seluruh warga Kementerian Pendidikan ialah visi yang telah pun kita ada sekian lama. Mm -hmm. Cuma kita cerakinkan, baik. kita terjemahkan mm -hmm. visi Sekep itu terbaik, baik. dengan cara yang paling mudah, paling selesa untuk kita laksanakan di seluruh negara sebab kita ada 10000 buah sekolah 10000 lebih buah sekolah kita ada lebih 5 juta pelajar 5 juta pelajar betul hampir 500000 guru jadi keluarga kita sangat besar keluarga pendidikan Malaysia jadi apa yang kita nak bawa ialah apa yang sedia ada cuma kita melihat kepada aspek-aspek tertentu kalau kita bercakap tentang pendidikan berkualiti di bawah pendidikan berkualiti kita kena cari apakah prinsip dasar yang kita telah tetapkan selama ini untuk kita capai jadi kita ada falsafah pendidikan kebangsaan uh -huh. dalam falsafah pendidikan kebangsaan kita pun dah sebut dengan jelas urusan ataupun hal berkaitan pendidikan ini adalah satu usaha yang mesti berterusan tidak boleh berhenti wahimah satu saat pun. Sebab hmm. tu kita masa pandemik Covid-19 tetap tetap kita jalan juga. Mendidik juga, jalan juga, cari jalan. Sebab pendidikan ini adalah satu perkara yang wajib hmm. kita laksanakan dan teruskan dalam sistem kita, kita dan teruskan. Baik. Lepas tu, setiap anak ada potensi. Potensi mereka mesti kita keluarkan, kita raikan, bangunkan potensi mereka. Dan potensi yang ada itu kita kena seimbangkan. Kita kena harmoniskan. Jadi ada orang potensi dia mula dengan sukan, ada dengan muzik, ada dengan seni, ada dengan akademik. Jadi dengan apa sekalipun potensi itu tapi akhirnya kita kena seimbangkan, harmonikan jadinya sebagai satu yang menyempurnakan diri anak itu. Jadi bila anak itu dah seimbang, kita landaskan pula dengan asuhan agama, Betul. kepercayaan kepada Tuhan. Jadi akhirnya anak itu akan jadi orang yang sejahtera dalam hidup dia, hmm. diri, dia diri dia keluarga sejahtera masyarakat. masyarakat sejahtera uh -huh. dan negara akan sejahtera jadi dapatlah yang hujung tu negara, negara sejahtera dalam visi kita tapi bila kita bercakap tentang insan terdidik okey di sinilah kita kena lihat betul-betul bila insan terdidik adakah dengan cerdik akademik straight A itu kita anggap cerdik uh -huh. ataupun holistik hmm, menjadi murid secara menyeluruh okay. Uh, dari segi sahsiahnya, dari segi kemahirannya, dari segi inteleknya. Jadi inilah yang kita kena lihat. Jadi bagi kami di Kementerian Pendidikan Malaysia untuk melahirkan insan terdidik ini bukannya hanya terletak pada guru. Mesti daripada kepimpinan di kementerian, kemudian kepada guru-guru, ibu bapa dan masyarakat. Jadi semua itulah yang kita harapkan akan menjadikan anak yang ada dalam sistem kita ini anak yang terdidik yang saya katakan ABC tadi. ABC. Ha, ya. Jadi bercakap berkaitan dengan ABC ni sebenarnya Datuk dari tadi dok cakap ABC ABC tapi kita masih belum jelas lagi. Mungkin sekarang ni masanya untuk kita keluarkan dan mengetahui apakah sebenarnya ABC yang Datuk maksudkan. Okey. Silakan Datuk. Alhamdulillah. ABC yang saya maksudkan A itu anak, anak B itu baik, okey. C itu cerdik. Anak baik cerdik. Anak baik cerdik. Jadi kalau kita nak cantikkan ayatnya anak yang baik uh -huh. lagi cerdik Oh, hmm. anak yang baik lagi cerdik. Yeah. Okey, mungkin ada um, kata apa sebabnya ataupun rasionalnya kenapa Datuk mengeluarkan hmm. ABC itu? Uh, okay. sejarahnya Datuk. Uh, yeah, sejarah. Ya, sejarah. Sejarah. <laughs> Jadi sebenarnya um, perkara yang paling asas dalam pendidikan ini sebenarnya kita kena lihat kepada bagaimana orang-orang tua kita dahulu bagi saya yang dah usia melebihi 50 tahun, hmm. Uh -huh. menghampiri 60 ni saya ingat lagi orang tua kita dulu di sekolah banyak pesannya kan di rumah bila ada tetamu kan jangan uh, apa tu lalu depan tetamu ha, betul, betul betul guna pintu belakang uh -huh. kalau lalu depan tetamu pun tunduk, tunduk uh, yeah. kalau orang tua bercakap jangan menyampuk menyampu, uh, yeah. jadi balik rumah sebelum marik. jadi semua-semua tu pesan yang baik-baik uh -huh. jadi baik itu sudah diajar di rumah tapi ayah pesan kalau nak jadi orang yang berguna nak dapat kerja, pergi sekolah, dapatkan ha, ilmu, dapatkan ilmu. Ha, jadi tapi apa yang berlaku ke belakang ini sudah berbeza. Mungkin masa makan pun tak dapat nak beri teguran, masing-masing hmm. dengan peranti, Betul. balik rumah duduk di bilik masing-masing. Hmm. Jadi mungkin perkara itu sudah hilang, dah berbeza. Ha, jadi hmm. ilmu tu dapat di hujung jari, pergi ke sekolah pun bagi ilmu lagi. Jadi fikir punya fikir, semasa saya jadi pengarah pendidikan ke-9, tak boleh. Kita kena bawa masyarakat kita ni balik pada nilai yang sebenar. Baik yang telah pun dibentuk dalam masyarakat. Tu kembali kepada pengalaman saya di Jepun. Bila saya bertanya pada masyarakat di sana bagaimana nilai-nilai itu ada dalam masyarakat mereka, mereka cakap diajar melalui pendidikan. Dalam pendidikan itu sendiri diajar nilai-nilai. Jadi kalau kita berjaya terapkan nilai-nilai yang baik dalam pendidikan, insya-Allah <coughs> anak yang baik Maksudnya itu wajib, itu asas. Itu asasnya. Ya? Lagi cerdik, uh -huh. itu bonus. Ah, ah okay, siapa okay. yang baik dan cerdik bonus. Bonus saja. Okay. Ah, tapi uh -huh. paling tidak kalau dia keluar daripada sistem pendidikan dia orang yang baik. Orang baik. Pasti akhirnya dia akan cerdik sebab uh -huh. orang yang baik ini mudah kita cerdikkannya Betul. Tapi orang yang cerdik belum tentu dapat kita baikkan. Uhum. Sebab orang yang cerdik ni mungkin ada soal jawabnya bila betul, kita betul. nak cerdikkan mereka. Uh, jadi inilah yang ada dalam pemikiran saya dan kenapa ABC sebab ABC ini mudah diingat. Uhum. Semua anak yang kecil baru masuk tadika, prasekolah pun dah tahu ABC sampailah ian dewaseria itu persis yang tua peribahasa puas. melentur buluh biarlah dari rebungnya. Ya yeah, kan? betul. Dan betul, tadi betul. Datuk bercakap mengenai ABC ni, saya suka bila Datuk kata akarnya anak itu kena baik dulu. Ya. Yeah. Lepas baik cerdik itu adalah bonus. Ya. Yeah. Mungkin Datuk ingin terangkan lagi sekali kenapa anak itu harusnya baik dulu Datuk. Sebab setiap manusia ni <coughs> apabila ada satu karakter yang baik dalam hmm. diri, apa saja yang sampai ke dalam diri mereka mereka akan laksanakan dengan sebaiknya. Uh -huh. Kalau dapat duit banyak, duit yang banyak itu dia akan buat dengan cara yang baik. Kalau dia dapat kesusahan, dia akan melihat mencari rakan-rakan yang boleh membantu. membantu. Kalau rakan-rakan susah dengan baik dia tu dia akan pergi bantu. Sebab baik ini banyak istimewa. Apabila dia baik <coughs> pulangan pada diri pun baik dan bila kita bercakap tentang negara sejahtera, bercakap tentang keluarga Malaysia, kita bercakap tentang sekolah sejahtera, uh -huh. semua itu mesti bermula dengan komponen yang kecil di dalam dia tu. Komponen yang kecil dalam ialah ia individu. Betul. Individu tu mesti baik. Kalau tidak baik, kita bercakaplah negara sejahtera, kita bercakaplah dunia sejahtera, kita tak akan dapat. Sebab uh -huh. yang kat dalam tu perkara yang tidak baik. Ha, baik. Jadi itu yang penting. Anak yang baik perlu kita dan saya yakin dan percaya semua ibu bapa di luar sana mm -hmm. ingin melihat anak-anak mereka ialah anak yang baik yang boleh diharapkan di hari tua mereka betul. nanti sebab anak yang baiklah akan berada di sisi ibu ayah masa sakit ya, betul. semasa betul. mereka uh, apa dalam keadaan yang tidak bermaya mm -hmm. ataupun dalam kesusahan keluarga inilah yang akan datang Sebab anak itulah, yang baik anak yang baik anak yang baik baik dan itu dari segi uh, mungkin pendidikan daripada awal sehingga dewasa yeah. dan bagaimana Datuk ingin ceritakan bagaimana ingin terapkan konsep ABC ini dalam dunia pekerjaan pula contohnya sebagai Datuk sendiri sebagai uh, pengarah jabatan pendidikan negeri Sembilan. silakan Datuk okey <coughs> dia ada dua keadaan pertama sekali apa yang kita nak lahirkan ABC anak yang baik ini untuk dia meneruskan pembelajaran mereka uh -huh. sampailah ke peringkat SPM nanti. Jadi setiap ilmu yang mereka dapat mereka akan bawa ke peringkat uh, universiti uh -huh. ataupun dalam pekerjaan nanti. Betul. Jadi kalau kita tanyakan sebenarnya uh -huh. di luar sana pihak majikan memang mendambakan, mengharapkan uh -huh. mereka yang masuk ke dalam uh, Kejayaan. kejaya bidang Uh, bisnes ataupun perniagaan mereka mereka nak anak yang bertanggungjawab mm -hmm. pekerja yang boleh diharapkan, boleh diharapkan. tidak boleh memeningkan amanah. pula mereka yeah, sebenarnya betul. jadi kalau mereka nakkan itu, maka dari mana datangnya mestilah datangnya dari sistem pendidikan mm -hmm. kita kitalah feeder kepada mereka, jadi kalau semua pihak melihat ini, dalam pekerjaan, kita perlu lahirkan asas anak yang baik, maka kita perlu sokong sama-sama dan untuk kita melahirkan anak yang baik ini Apabila kita mengasuhkan UPSH dan PT3, uh -huh. tidak ada periksaan. Inilah ruang yang Sangat baik. terbaik. Uh, kita boleh buat pelbagai aktiviti dalam pendidikan kita. Kita bukan kata nak mengenepikan periksaan. Uh -huh. Tapi kita boleh buat pelbagai cara yang lebih kreatif, uh -huh. lebih inovatif dalam mendidik. Bawa mereka ke pertandingan sukan, bawa Macam mereka ke pertandingan seni inovasi, ke? seni, uh, perkemahan uh -huh. melalui badan uniform. Semua ini adalah platform yang terbaik untuk beri mereka satu pengalaman yang melekat di hati mereka. Betul, yang mendidik jiwa mereka. Dia mereka. Kalau dapat saya kongsikan, uh -huh. silakanlah tu. Saya daripada pendidikan awal dulu seorang anak serigala, uh -huh. pengakap. Oh, okay. sampai saya dapat sijil pengakap raja. Alhamdulillah. Dan sijil pengakap raja itulah yang saya bawa untuk temuduga menjadi guru uh -huh. dan hari ini saya dah jadi guru dan berada pada kedudukan yang menjaga guru satu Malaysia. Terbukti Jadi kalau ini. saya ya. nak kongsikan badan beruniform itulah yang banyak membentuk karakter uh -huh. saya, jati diri Datuk sendiri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi selepas saya bekerja, diberi amanah menjaga periksaan. bahan sulit yang sangat penting daripada uh, kita dalam pendidikan, saya jaga selama 20 tahun. Uh -huh. Alhamdulillah. Itu juga satu lagi platform yang bina karakter. Jadi sebenarnya itu mungkin secara peribadi bagi saya tapi sebenarnya itulah yang kita nak bawa anak-anak kita. Pengalaman mereka melalui satu-satu itu akan berbeza tapi kita nak ia lekat di jiwa mereka dan menjadi seorang yang bertanggungjawab dan memberi makna kepada kehidupan. Masyarakat. masyarakat, dunia. Baik, terima kasih Datuk atas penerangan di segmen ini dan sudah terang lagi bersuluh betapa pentingnya konsep ABC, anak yang baik lagi cerdik dan boleh terapkan oleh semua guru-guru di Malaysia untuk melahirkan murid-murid yang lebih holistik keseluruhannya. Terima kasih Datuk. Jadi jom kita berhenti minum air dulu boleh? Boleh. Kembali semula dalam segmen Didik Didik TV KPM. bersama kami dalam Sembang Didik di Didik TV KPM Informasi bersama dengan tak lain tak bukan Datuk Haji Pakaruddin bin Haji Ghazali iaitu Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia yang ke-19 ya, yang merupakan seorang yang banyak pengalamannya dalam dunia pendidikan Malaysia dan sekarang ini kalau kita lihat ada banyak perubahan dari segi pendidikan mungkin Datuk boleh ceritakan dan kongsikan kepada penonton semua uh, di mana Datuk melihat dunia pendidikan negara kita pada 5 tahun yang akan datang uh -huh. Terima kasih. Saya sudah 33 tahun Betul. dalam pendidikan. Jadi saya lama di Negeri Sembilan, hampir 31 tahun. Jadi apa yang saya lihat bermula daripada seorang guru dan warden di asrama. Jadi mereka yang saya didik dahulu, yang saya jaga di asrama, hari ini sudah ada yang profesor, sudah hmm. ada yang doktor, pakar, sudah ada uh, pegawai di uh, jabatan, di kementerian. Jadi masuknya dalam 30 tahun kita boleh lihat. Kalau kita cakap pada mereka 30 tahun dulu, hari ini saya dah boleh lihat depan mata saya apa yang dah berlaku dan mereka masih lagi hormat, mereka masih lagi bersalam cium tangan saya. Hmm. Jadi sebenarnya apa yang kita buat itulah hasil yang kita akan dapat. Betul. Walaupun ada di antara mereka saya pernah rotan atas kesalahan yang mereka buat. Tapi akhirnya mereka berjaya Betul. dan mereka masih lagi teruja untuk bersama dengan saya. Jadi kalau lima tahun akan datang dalam pendidikan, hari ini kalau kita ajak anak itu di tahun enam, mereka akan keluar SPM di tingkat lima. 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 Universiti nanti akan tahu, akan dapat rasa bahawa anak-anak yang masuk ke universiti pada ketika itu, anak yang baik, yang mereka rasa seronok untuk sambungkan pelajaran, berikan mereka didikan untuk dia terus berjaya dalam kehidupan mereka. Jadi sebenarnya kita nampak lima tahun masa yang singkat. Tapi kalau kita mula bercakap hari ini, segala-galanya akan jadi realiti lima tahun yang akan datang jadi saya mengajak rakan-rakan pendidik di seluruh negara masyarakat, ibu bapa marilah, kita sama-sama lahirkan anak yang baik lagi cerdik, Betul. sebab baik itu pastinya akan mesejahterakan dan cerdik itu bonus kerana mereka akan beri yang jauh lebih istimewa dengan ilmu, dengan bakat yang mereka ada, jadi lima tahun akan datang, saya dapat rasakan satu suasana yang seronok anak-anak untuk datang ke sekolah kerana potensi mereka akan diraihkan. Anak-anak itu akan lebih kreatif, akan lebih inovatif. berinovasi, mm -hmm. inovatif dalam mereka uh, mendapat ilmu pembelajaran Betul. dan apabila itu berlaku pastinya cikgulah orang yang paling gembira se sekali, gembira puas, sekali. Hati puas, hati. puas hati uh -huh. dan mungkin dengan memandang keadaan itu mungkin saban hari cikgu akan melintiskan naik mata Betul. sebab mereka yang dididik itu sudah berjaya, sudah nampak kesan di depan mata. Belum mereka pergi meninggalkan dunia ini pun sudah rasa nikmat di hadapan mereka kerana anak-anak yang baik itu sudah lahir di hadapan mereka. Apa yang kita semua hari Datuk akan mencorakkan yeah. masa depan negara yang yeah. lebih cerah dan apa yang guru terapkan pada hari ini pada saat ini akan mencorakkan masa depan anak-anak bangsa kita Datuk. Yeah. Dan Pasti. bila Datuk bercakap berkenaan dengan menitisnya air mata seorang guru apabila melihat kejayaan murid-murid mereka, yeah. uh, saya pun ada pengalaman itu sendiri Datuk. Apabila yeah. saya berjumpa dengan guru saya di sekolah rendah, yeah. apabila beliau uh, melihat saya, dia kata ni Irfan Syahmi kan? Saya cakap ya saya cikgu. Dia masih ingat saya apabila saya yeah. cium tangan dia keluar air mata ...katanya sebab dia dah nampak anak-anaknya dah berjaya dan tu ya, betul. Saya so, Datuk sini pun mungkin ada pengalaman yang sama. Ya betul itulah jiwa cikgu. Uh -huh. Sebenarnya itulah jiwa cikgu yang sebenar-benarnya. Cikgu ni seorang yang jujur ikhlas mendidik. Betul. Jadi kita jangan petik Apa yang mereka didik, mereka nak tengok hasil. Mungkin tak boleh tengok hasil pada hari yang sama, uh -huh. tahun depan 10 tahun. Tapi apa yang mereka harapkan apabila mereka berada uh, di uh, alam barzah mereka nakkan nikmat hasil didikan mereka itu. Itu yang sebenar-benarnya. Jadi apa yang kita harapkan ialah lima tahun akan datang, hasil ini sudah kita dapat lihat okay. dengan nyata. Cikgu seronok dan pasti yang paling seronok ialah ibu bapa. Okay. Kedua ibu bapa kita akan lihat perubahan anak-anak yang balik ke rumah membantu ibu ayah dan mereka boleh sandarkan mereka dapat rasakan walaupun anak dia akan jadi engineer doktor pemimpin yang hebat satu hari nanti Pasti kalau dia terlantar di hospital, anak itu jugalah yang akan baring di celah rorong, katil di hospital Betul. untuk menjaganya sampai dia meninggalkan dunia insya ini. Allah, insya Jadi Allah. pasti kerana anak itu sudah anak yang baik dan uh -huh. istimewa. Jadi inilah kita harapkan. Kalau kita nak cerita tentang negara sejahtera, kita cakap dulu tentang individu yang kita lahirkan Betul. ini. Yang baik-baik baik belaka, uh -huh. confirm. Pasti kita akan dapat lima tahun akan datang sebuah negara yang sejahtera, amat makmur. Tidak ada pertelagaan. Saling mempercayai, saling mengharapkan sesuatu yang terbaik untuk negara. Tidak ada yang melihat, mencari kepentingan peribadi. Semuanya ingin menyumbang, memberi kebaikan kepada orang lain. Itulah ...lima tahun yang akan datang Betul. insya-Allah Segalanya sampai bila-bila seterusnya akan bermula di sini pada saat ini dengan sistem pendidikan yang baik insya-Allah, ya, insyaAllah. dan mungkin datuk boleh aa, sekarang ini berikan sedikit kata-kata semangat kepada guru-guru baru yang baru saja melangkahkan kaki sebagai seorang yang memberikan pendidikan dan ilmu boleh datuk kongsikan jadi kepada semua guru di seluruh negara jadilah guru yang terbaik untuk ke ini sebenarnya bersyukur dan sentiasalah berdoa kepada Allah Ta'ala. Kita adalah insan yang terpilih sebenarnya apabila menjadi pendidik. Pendidik ini kerjanya sangat luhur dan setiap hari ajaran kita, didikan kita itu akan sampai kepada puluhan ratusan murid. Dan pastinya ini adalah amal jariah kita yang akan berpanjangan. Apatah lagi kalau kita melahirkan anak itu, anak yang baik, yang boleh berjasa kepada kehidupan, pastinya itu adalah satu nikmat yang cukup besar. Mungkin guru-guru yang muda belum merasai uh -huh. mereka datang baru masuk dengan pelbagai cabaran dengan kesukaran tanpa pengalaman tapi pesan saya uh -huh. orang yang sudah 33 tahun dalam perkhidmatan, ia merupakan satu nikmat yang tidak ternilai uh -huh. apabila melihat kejayaan keseruhan sistem pendidikan kita tidak lain tidak bukan semuanya disandarkan pada bahu pendidik jadi buatlah yang terbaik pasti yang baik-baik akan datang insya-Allah. Seluruh datang. masyarakat Malaysia sebenarnya inginkan satu sistem pendidikan yang terbaik. Mereka akan sokong. Cuma yang bercakap itu memberi pandangan untuk kita jadi lebih baik. Jadi baik kepada datang. semua warga pendidik, ibu bapa, sama samalah kita mendidik anak bangsa kita. Percayalah kepada kami di Kementerian Pendidikan Malaysia. Trust and inspire. Bila ada kepercayaan, di situlah akan datang inspirasi. Inspirasi itu akan datang kreativiti, inovasi akan datang kejayaan demi kejayaan dan kehebatan insyaallah insyaallah terima kasih datuk dan apabila saya duduk di sebelah datuk ni saya boleh rasakan satu aura figura seorang bapa di sini dan saya sangat suka apabila datuk menekankan segala aspek bukan sahaja kepada guru-guru murid-murid malah masyarakat keseluruhannya dan uh, di sekarang ni saya ingin nak minta kepada datuk untuk berikan harapan dan juga ceritakan kepada mereka di luar sana dari segi aspirasi uh, pendidikan negara Malaysia untuk melahirkan masyarakat yang berpendidikan tinggi silakan Datuk. Terima kasih. Jadi <coughs> bagi kita dalam pendidikan kita mesti pegang pada prinsip yang jelas. Kalau kita ada visi, visi itu seperti yang saya kata hmm. tadi hayati betul-betul pendidikan berkualiti. Jadi setiap mereka yang terlibat dalam membentuk dasar dalam menyediakan sistem pendidikan itu pastikan yang terbaik. Apabila kita bercakap tentang insan terdidik, didiklah. Dari hati yang ikhlas, bekerja dari hati, buatlah dengan semangat satu pasukan. It takes a village yes. to raise a child. Kita mesti buat sama-sama, kemudian kita jangan ada perasaan ke. dan kita mestilah bersungguh-sungguh istiqamah dan insyaAllah kita akan dapat insan yang terdidik di hadapan mata kita jadi kita perlu beralih. alih kita tak nak lagi anak kita itu diikat tangan betul ha, kita command and di control diarahkan mm -hmm. pendidikan ini berbeza pendidikan ini mesti datang dari hati tak. sanubari yang ikhlas dan jujur ia akan sampai aura itu akan sampai pada anak kita jadi mm -hmm. trust and inspire percaya dan berilah inspirasi betul betul insyaAllah itulah yang kita akan bawa jadi saya yakin Kementerian Pendidikan Malaysia bersama Jabatan Pendidikan Negeri, Jabatan Pendidikan Negeri, kepimpinan seluruhnya kita akan beri yang terbaik untuk pendidikan negara. InsyaAllah. InsyaAllah Datuk. Kata lainnya, dari hati turun ke hati juga Datuk. Bila kita semai uh, anak masyarakat kita dengan pendidikan yang baik, insyaAllah akan wujudlah insan yang kita nakkan itu. Hmm, baik, ya. sekarang ini Datuk, ya. ingin dapatkan sedikit rumusan atas perbincangan kita sepanjang satu jam ini. Silakan Datuk. Okay. Jadi secara kesimpulannya, Pendidikan adalah tanggungjawab semua pihak, seluruh masyarakat, seluruh warga Malaysia. Dan pendidikan ini tidak akan berakhir di sini. Dia akan terus berpanjangan sehinggalah mereka masuk ke dalam masyarakat sebelum mereka pergi meninggalkan dunia ini. Jadi pendidikan tidak ada lain caranya mesti diberikan sejujurnya, seikhlasnya. Sebab pendidikan yang ikhlas itulah yang sampai ke hati. Pendidikan ini ialah cerita Menulis sesuatu yang baik ke dalam jiwa anak-anak kita, ke dalam hati anak-anak kita. Jadi kalau kita tidak tuliskan sesuatu, tidak ada bekal untuk mereka meneruskan perjalanan kehidupan ini. Jadi bukan ceritanya menulis di atas kertas, Betul. mendapatkan straight A plus, uh -huh. tapi ceritanya menuliskan sesuatu di hati mereka dengan apa cara sekalipun semuanya yang atas kertas sijil itu mungkin untuk membezakan laluan mana, laluan mana untuk betul. dia pergi tapi masih ada yang lain atau? masih ada yang lain lagi jadi sebenarnya apa yang kita harapkan masyarakat di luar sana akan menerima anak-anak yang keluar daripada sistem pendidikan ini dengan rasa penuh kesyukuran kerana semuanya berada dalam situasi yang begitu sejahtera situasi yang hebat dan situasi yang saling percaya, mempercayai dan melengkapi selalu. antara satu sama lain yeah. baik, terima kasih Datuk itulah dia, harapan dan wawasan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia yang ke-19, yang berbahagia, Datuk Haji Pakarudin bin Haji Ghazali, dan kita mengaminkan segala doa yang telah diutarakan oleh Datuk sendiri, supaya negara kita lebih makmur dan berjaya pada masa akan datang, dengan adanya sistem pendidikan yang berkualiti tinggi. InsyaAllah Datuk InsyaAllah. ada sikit jumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum dan Assalamualaikum. Saya Mahli Didik, Didik TV KPM